Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Red Nopal Channel Seterkini ya, sebentar tadi sahabat semua Datu Sri menyampaikan mesejnya ya Kepada warga uh, di Jabatan Perdana Menteri Ya, satu ucapan dan mesej peringatan yang uh, Begitu mantap ya daripada Perdana Menteri kita Khususnya penjawat awam di Jabatan Perdana Menteri Jadi menarik ya untuk uh, saya sebokan anda untuk menonton bersama video ini sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tonton bersama video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, ...Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Timbalan Menteri, Datuk Seri Fadilah... Rakan-rakan Menteri, KSN, KPPA... ...Timbalan Menteri, rakan-rakan yang saya muliakan. Doa tadi bermula dengan bicara soal... ...dinan, wasatiyan, kawiyan. Dan biarlah saya sebagai permulaan... ...mengingatkan kita bahawa... ...din ini, din yang agama... Ia mempertahankan kesederhanaan Tapi bukan maksud Lemah Dia mesti membari satu Kesederhanaan yang memberikan kekuatan Wa kathalika ja'alnakum Ummatan wasata Litakunu syuhada A'alan nas Wa yakuna Rasulu alaikum Syahida Umat yang seimbang itu Dijadikan umat yang wasat yang seimbang yang sederhana itu dia kupasan yang pernah saya lontarkan di sini um, sajana dan ulama menyatakan bukan saja din makna ruhani dan jasmani iman dan ilmu akal dan kalbu makna material spiritual duniawi wa ukhrawi jadi dia balance itu diterapkan dalam prinsip agama. Dan uh, Hussein Nasr, Profesor Hussein Nasr Sarjana sejak 1961 telah menulis buku tentang Man and Nature dalam Islam yang mempertahankan prinsip keseimbangan manusia dan alam pada masa itu wacana mengenai persekitaran belum meluas tapi dia dah melihat bagaimana boleh kita kata kita ini umat yang seimbang yang maintain equilibrium between man and nature maknanya kalau bukit bukau keserakahannya itu berlebihan dia akan menyebabkan berlakunya kerusakan dan fasad di bumi, maknanya banjir, pelbagai kecelakaan. Begitu juga kalau hutan, belukar dan balak dirusakkan dalam secara rakus tanpa pertimbangan keseimbangan, dia membawa kerusakan. Jadi man in nature dalam Islam itu dikaitkan dengan umat yang seimbang. Tetapi mengapa ditekankan dalam doa tadi kawi, maknanya kekuatan Ustaz boleh lah Okey. cara dia tenung saya tu macam cikgu tenung anak murid ni silap jaga kawi yang itu kekuatan kerana kalau kita baca umat umatan wasata sambungnya itu litakunu syuhada ala nas Maksudnya umat seimbang itu bukan umat yang average. Tetapi umat yang boleh dijadikan contoh kepada umat manusia lainnya. Bagaimana boleh contoh dari segi akhlak, dari segi nilai, dari segi ekonomi, dari segi teknologi, dari segi AI. Dia harus jadi contoh dan teladan dalam pelbagai bidang. Ya. Tetapi terasnya tentulah keimanan dan akhlak dan nilai. Dan dalam madani ini kita cuba terapkan semangat yang dan prinsip yang sama. Dan kalau inilah yang kita lakukan sebagai amanah, keseimbangan yang menuju ke mercu kecemerlangan, maka wayakunar rasulu alaikum syahida. Kelompok inilah yang akan disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Semalam saya umumkan keputusan jemaah menteri Jumaat lalu tentang matrikulasi. Tapi kena pengumuman itu seperti biasa media itu diambil sebahagian maka saya nak jelaskan. Kita setelah sekian lama merdeka, anak-anak kita kalau bagi saya cucu-cucu telah cuba dalam persaingan pendidikan dalam konteks SPM menuju tahap yang lebih cemerlang. Kian ramai mendapat 10A ke atas dan ya ada Melayu, ada Cina, India atau Sabah dan Sarawak. Di tiap kali oleh kerana kita ada dasar kota Bumi Putra, kadang-kadang dijadikan isu yang agak keterlaluan. Di satu pihak nak menafikan hak minoriti. Di satu pihak pula nak mempertikai prinsip perlembagaan dan jaminan kepada Bumi Putra terutama yang secara nisbinya relatifnya itu dalam kedudukan yang lebih rendah kerana kemudahan di desa atau miskin bandar maka kita ambil jalan yang kita anggap adil dan munasabah kalau dia itu rakyat dan warga negara kita kita harus pelihara jadi kita juga menerima kenyataan tentang merit meritokrasi Maka siapa yang dapat 10A tanpa mengira kaum dan wilayah Kita berikan jaminan tempat di matrikulasi Atau bagi bumi juga asasi Jadi reda sedikit suhu ketegangan yang hampir tiap tahun Kementerian Pendidikan terpaksa hadapi dan dalam hal-hal yang sebegini kadang-kadang pembenturannya -kadang, um, itu menghangatkan suhu politik dan mengakibatkan ketegangan kaum dan sosial. Jadi mudah-mudahan hukuman itu dapat membantu kerana kita yang iktiraf. Ya. Um, siapa saja catat 10A e, kita bagi laluan. Baik. Bagaimana dengan Dasar Bumi Putra dan Kota Bumi Putra sekarang? Kita juga tetapkan bahawa kota ini harus dikekalkan kerana ini keputusan yang sudah lama yang juga dikaitkan dengan prinsip perlembagaan perkara 153 dan jaminan masa depan Bumi Putra Melayu supaya jangan berlaku kesenjangan. Baik. Jadi yang bab kedua ini tidak dilaporkan Tapi semalam saya umum dua-duanya Hari ini Menteri Pendidikan Fadlina akan berikan Mencerakinkan secara lebih jelas Maksud Tapi bagi saudara penjawab awal baru faham Merit kita pertahankan Tetapi justice dan fairness juga kita fahamkan No, Seorang sarjana terkemuka Harvard Sandal dia menulis tentang tyranny of merit. Ini bagi saya, saya nak tekankan kerana kadang-kadang saya lihat setengah orang elit kota lah, ya, bicara soal. Kita Malaysia menulis merit. Ia ya, betul meritokrasi. Tapi merit ini mengikut John Rawls, justice is fairness. Sudah minta orang manik urai, sekolah manik urai, bersaing dengan Kolej Melayu, atau chungling dengan segala prasarana siap di bandar dan di sekolah-sekolah yang terbaik dan minta bersaing dengan sekolah menengah di Kapit tentu bukan itu fairness jadi kena ingat sementara kita setuju prinsip meritocracy kita juga aku pertahankan prinsip keadilan dan justice is fairness kalau kalau kita tekankan merit saja, maka orang yang marginalised, yang miskin akan kekal dalam keadaan sedemikian. Ini hujahnya sangat kuat. Perbahasan dan perdebatan tentang tyranny of meritocracy ini. Maknanya meritocracy sementara dipertahankan tapi jangan jadi suatu ideologi yang ketat. Saya lihat orang anak orang besar pergi ke sekolah terbaik di dunia balik menjadi seorang professional dan intellectual. Dia pertahankan golongan elit di atas itu. Dan sudah lihat bagaimana dan mereka kebetulan lebih pintar menulis. Jadi siapa yang akan wakili rakyat yang tersisih, terbiar, terpinggir ini? Siapa yang nak jadi wakil bagi rakyat yang susah? Kita sebagai kerajaan, apalagi madani, harus lebih prihatin. Mau negara ini maju, Bermakna kita mesti pertahankan meritokrasi Yang terbaik, yang terpintar Yang tercemerlang Harus diberi galakan Tetapi jangan Dipinggirkan Yang miskin dan terpinggir Saya tidak mau apologetik Dalam pertahankan ini Di dalam menjemaah menteri kita jelaskan Dan saya bawa juga tentang Pandangan sandal Tentang meritocracy dan buku dia yang cukup masyhur the tyranny of meritocracy ya, maknanya kalau kalau kita agak berlebihan ini uh, akibatnya jadi bagi kita prinsip yang dikata growth equity daripada dulu saya ingat lagi marhum tuan Abdul Razak bila luncurkan dasar ekonomi baru pada masa itu semua harus menjurus ke arah pertumbuhan tetapi tidak pernah kita tinggalkan tentang equity kesaksamaan kesaksamaan tu menjadi soalan moto dalam negara kita iaitu kemajuan teknologi tapi tidak tinggal kesaksamaan kalau tidak sesudara yang teratas ni tidak akan izinkan selihan so, pembangunan dalam bidang pendidikan pendidikan itu adalah satu wahana terbaik untuk mencapai mobiliti sosial berapa daripada kita yang hadir umpamanya dari keluarga miskin desa walaupun kadang-kadang lupa itu yang kan ada karya-karya dulu Atap Genting, Atap Rembia atau Usman Awang, tamu di Bukit Kenny anak dia jadi pegawai besar bukan KPPA dia belum lagi jadi ibu bapaknya datang. Dia kan di situ tinggalnya di Bukit Kenny. Bila ibu bapaknya datang, dia kebetulan masa itu ada jamuan malam, ada tamu yang terhormat dan pekatnya tinggi, ibu bapaknya itu agak pakaian itu selekehlah. Jadi terpaksa diasingkan. Begitu juga dalam saya ingat karya drama teater Kala Dewata atap genting, atap rembia. Perbezaan di antara atap genting, maksud tu genting tu dah hebat lah. Sekarang atap genting tak ada benda lah. Atap genting dengan atap rembia. Ini semua peranan sastra dalam mengetuk pintu hati kita. Supaya ada kesedaran. Jadi saya harap perkara ini uh, difaham tentu dia akan menimbulkan lagi polemik. Ya. Tetapi sekurang-kurangnya dari segi dasar, saya tidak mahu ada kekeliruan kerana kadang-kadang liputan itu hanya sebahagian sebab tu saya cenderung untuk juga mempertahankan relevans dan kaitan sastra dalam kehidupan kita kerana seperti puisi umumnya itu pencernaan dari hati nurani yang dilakar dengan menggunakan bahasa terpilih dan indah dan sekiranya dihadam dia tentunya akan mencuit perasaan dan seperti mana saya ungkapkan tadi mengetuk pintu hati yang ada hati lah kalau tak ada hati yang ketuk atau mana pun dia tak ada kesan nah itu yang saya ingin tekankan ya tentang pengumuman yang disebut Uh, yang diumumkan semalam dan saya percayakan di uh, jelaskan lebih teliti hari ini. Saya juga ingin sentuh tentang polemik yang berlaku tentang um, Black Rock. Sebahagian sudah sudah ikuti tapi saya ingat penjawab awam harus tahu. Pendirian kita tentang Gaza ini. Ya, bukanlah nak tunjuk saya dan rakan-rakan Jemaah Menteri ini agak tegas tapi dalam sejarah dan ketimbang dengan negara lain kita di antara yang paling jelas dan keras ya. janganlah tuntut lebih dari itu kita seorang-seorang kita ini negara berkembang kita tengok tahap keupayaan kita janganlah kerana nafsu serakah nak tunjuk hebat kita rosakkan kepentingan negara. Itu dari segi prinsip secara umumnya. Jadi tiap kali saya lakukan, bermakna bila berucap depan Presiden Joe Biden atau depan Olaf Scholz Jerman, ya, dan beberapa negarawan lain, saya tidak lupa tanggungjawab saya sementara saya akan pertahankan prinsip ini. Saya mahu juga negara saya selamat dan rakyat ya, terjamin kedudukan mereka. Jadi dalam hal, BlackRock, Black Rock ini sebenarnya sudah tahu bukan baru. Kalau GIP dan saya sebut di parlimen, GIP itu syarikat yang global infrastructure itu beroperasi di Malaysia sejak 2012 saya rasa. EPF KWSP dengan GIP ambil alih lapangan terbang Sydney dan lapangan terbang Gatwick London. JIP, KWSP ada saham dan peranan di situ. Sebab itulah Khazanah dan KWSP berunding dengan JIP. Lapangan terbang kita ada kebaikannya, ada kekuatannya. Tetapi ketimbang lapangan terbang besar yang lain, banyak kelemahannya terutama dari segi kejuruteraan dan dari segi ya, technical expertise yang saya sebutkan tu urusannya ada ruang yang harus diperbaiki kerana kita sudah agak ketinggalan ya, planningnya pelbagai lah aerotrain yang macam-macam masalah dia Walau apa, apa itu, keputusan khazanah KWSP yang kemudian mereka maklum kepada saya, saya kata teruskan. Ya. Baik. Akhir tahun lalu, BlackRock, mereka syarikat kergasi dalam dunia pelaburan ini, ini antara besar. Saya ingat, apa yang kita, 6 Trillion 6 Trillion US dollars. Yang disertai oleh kebanyakan dengan dunia, termasuk Arab, Saudi, Qatar, UAE, Emirat, itu besar dalam BlackRock. Kita tentu kecil tahun 2020 eh, 2018 mantan perdana menteri di London itu menekankan keperluan BlackRock untuk masuk ke Malaysia secara lebih hmm, jelas lebih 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 ketara 2021 mantan perdana menteri masa itu meluluskan cadangan KWSP untuk menyerahkan kepada BlackRock menguruskan dana khas KWSP 600 juta ringgit 2.5 billion US dollars okay. 2021 jadi pada masa itu kita dasar dia agak simpati dengan Israel itu jelas orang kata oh itu sebelum 7 Oktober belum ada genocide ni pahaman sejarah politik itu memang lemah sangatlah. Ya. Kezaliman Israel ke atas Palestin itu sejak 1948, 1948 yang disebut Nakba, kemusnahan, pengusiran, pengusiran jutaan orang, pembunuhan puluh ribu orang. Istilah apa pun memang kezaliman yang sangat-sangat jelas tidak tadi tidak ada yang pertikai kemudian sudah tahu tentang sabra Shatila. kemudian beberapa tahun yang lalu sudah tahu tentang serangan di Gaza dan baru-baru ini terus parah jadi kalau ada syarikat Microsoft ke Google yang tunjuk simpati pada Israel kita memang menentang tapi apakah sudah kita fikir kita harus tutup semua laluan dan kerjasama dengan mereka itu masalah juga kita ada keupayaan kita ya dan ada juga kekangan yang kita terpaksa terima yang pentingnya dalam kes ini black rock dia bukan baru GIP rundingan GIP sehingga akhir tahun lalu kemudian baru KWSP dan Khazanah Maklum berbelah saya Ada kemungkinan BlackRock akan ambil alih GIP Tapi GIP pertahankan sebagai syarikat Yang bersama dengan mereka Dengan lapangan terbang MAHB adalah GIP bukan BlackRock Kerana kepakaran itu pada GIP Jadi pada tahap itu kita tidak boleh ambil keputusan yang gopoh Ya kerana 20.7 bilion ringgit dana BlackRock dalam pasaran saham berapa 20.7 bilion ringgit 7 bilion ringgit dalam bond dan sukuk jadi 27 sampai 28 bilion ringgit dalam pasaran dan sukuk di Malaysia kita boleh tunjuk kita keras usir mereka. Ada yang kata, oh tak, tak. Itu yang sedikit-sedikit. Yang ini banyak, tak boleh. Ada yang kata, ambil alih. Tak ada ambil alih. Lapangan terbang. Lapangan terbang itu bagi sesudah penjawaban lebih tahu lah. Tapi ini dicuba di dipesongkan pandangan rakyat. Lapangan terbang itu tak alih. Tanah lapangan terbang itu milik kerajaan. Yang jadi isu sekarang ini pengurusan. 70% kekal dulu sebelum proses ini um, 41% KWSP dan Khazanah dengan peralihan ini 70% pegangan Khazanah dan KWSP ya, setengah pembangkang kata ya walaupun 30% mereka akan ambil alih saya pun tak tahu dia macam mana ya. Keduanya GIP yang 30% tu bukan sepenuhnya GIP. Dulu pegangan asing 27%. Sekarang 30%. Tapi 30% tu GIP dengan ADIA. ADIA ni Abu Dhabi Investment Authority. ADIA dengan GIP itu kuat gabungan dia. Dan mereka berpakat dalam GIP untuk bersama dalam pengurusan lapangan terbang. Baik. Mengapa pilih JIP, mengapa tidak dia pilih yang lain? Saya ada jawab juga. Khazanah maklum pada saya, ada 140 yang bid dalam proses itu. Akhirnya yang kenal pasti hanya 5. Tapi ada kena syarat khazanah dan kibat itu ketat, banyak syarikat luar dia tidak mau capur. Sebab kita terus pegang kuasa penuh. Termasuk golden share, Menteri Keuangan diperbadankan. Pengusi masih orang Malaysia. CEO mesti orang Malaysia. Keselamatan dikawal sepenuhnya oleh keselamatan Malaysia. Jadi walaupun kita berhak untuk berbeza pendapat dari segi siapa yang harus urus, tapi untuk menyatakan menjual kepada syarikat yang pro Israel yang membunuh umat Islam ini jadi sentimen yang tidak waras lagi. Itu itu yang saya nak tekankan bahawa keputusan kita saya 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 dalam sidang. Dia kena penjawab awam dipengusikan oleh KSN atau KPPA atau ketua-ketua jabatan KSU. Kalau ada pertanyaan boleh. Kita kita jangan larang kerana orang terlalu emotif ini isu Gaza ni. Kezaliman tu hari-hari. Kadang kita nak lihat nak nak baca dan nonton kezaliman itu tak tak upaya lagi dah. Ha? Kalau saya bukan saya tak simpati saya tak upaya dah tak dah terlalu menyakiti dan dan, dan kita susah percayalah walaupun sebahagian kita umumkan sebahagian kita tidak umumkan kita buat sedaya upaya kita dalam setiap lawatan saya luar negara atau yang berkunjung di sini tak pernah saya lepas bicara dengan tegas soal Gaza Martin Luther dari Netherlands paling akhir Premier Li Chiang ya, bicara Mengenai China tak perlu China banyak dia seairan dengan kita dalam pandangan soal Gaza. Tapi dengan depan Biden, depan Olaf Scholz, depan Albanese Australia, depan uh, Kishida Jepun, kita suarakan saudara tak pernah lepas. Sebaik bicara soal dalam negara, bicara saja luar negara, tajuk pertama Gaza. Itu pendirian kita dan saya tidak mau uh, Mengalah bab ini kerana bab ini Bab prinsip dan soal kezaliman Yang sangat ketara Baik jadi uh, Saya harap rakan-rakan Dapat mengerti dasar Saya sekali lagi saya tegaskan Boleh tanya boleh bincang dengan baik Boleh berikan pandangan Walaupun keputusan ini keputusan Khazanah dan Keduli SP Ada rakan-rakan jemaah menteri uh, Bakitkan ya Tidak diberikan pandangan jelas memang betul sudah tahu Sudah dalam kerajaan Keputusan khazanah meniaga mana-mana Tak semuanya kita lapor Ini urusan perniagaan ya. Kalau dia, kalau kita lapor jadi masalah pula Insider trading lah Macam-macam masalah nanti timbul Jadi kalau urusan Perniagaan Pelaburan Itu kalau KWSP KWSP Kalau khazanah khazanah atau GLIC semua buat keputusan dan Petronas begitu juga. Tapi kalau kebetulan yang saya pengusikan maka dia maklumkan sama ada proses atau keputusan. Dan saya tidak campur. melainkan saya ikut sendiri proses tender dia. Ini yang kadang-kadang menjadi masalah. Dan saya harap mudah-mudahan penjelasan ini membantu. Ingat pertamanya umatan wasata litakunu syuhada'a ala nas. Keduanya suamatikulasi berikan uh, iktiraf kecemerlangan tetapi tegas pertahankan kota Bumi Putra dan ketiganya isu uh, Black Rock. Ini macam kutubah bila last sekali dia bagi rumusan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik sahabat-sahabat semua ha, Itu dia message yang disampaikan oleh Perdana Menteri ya Khususnya turut menjawab ya segala isu yang ditunggang oleh pihak pembangkang ha, Terutamanya isu BlackRock dan sebagainya yang mana mereka cuba ya untuk mengelirukan fakta yang sebenar Kononnya Jinosen ini hanya berlaku tahun ini Sedangkan ia pun sudah berlaku 80-an yang tahun yang sebelumnya ha bertahun-tahun puluhan tahun sudah berlaku sahabat semua baru tahun ini pula ya pembangkang menjadi terpaling hero terpaling pahlawan kononnya memperjuangkan hak uh, rakyat Palestin uh, dan berita baiknya juga pelajar-pelajar yang cemerlang ya uh, akan mendapat tempat ya di di mana-mana universiti itu antara kenyataan daripada Perdana Menteri kita jadi terima kasih sahabat semua sekiranya anda mau berikan sebarang komen pandangan anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapak pun kangkap dua tahun kehinaan Dalam bahasa Melayu tubuh dah datanya selera. Sekian saya daripada Orang right Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.